pakai nasi di Kuala Lumpur. Lauk apa daging? Oh, dia banyak ada dua pun ni. Ada kosi dengan bahan. Idi. Thank you.
Wakil murid lelaki Wan Bin Mi. Dijemput wakil murid perempuan Ti. Seterusnya, seterusnya dijemput Muhammad Amir bin Cik Muhammad. Beratur, beratur. Mana?
Dapat apa? Oh, dengar apa dapat? Oh, pusing, pusing. Oh, okay. Wah, bestnya. Mana Shelly dia ni tak? Syamul first time ke ni? Tak. Dekat jambatan jantung. Wih, kau ni. Ah. Gitu. Apa saya tak nak air.